Okay, Assalamualaikum semua. Dengar suara saya? Dengar suara saya tak? Tak dengar? Okey, dengar Okay, Alhamdulillah. Okay, so kita ada 30 orang, ada 10 orang lagi. Tak apa, saya teruskan boleh? Okay, saya teruskan. Hai, ini amat penat ini kerana ada assignment luar. Lagi Hai pula sir. kawasan semua ni. So line internet kat sini amat limited. So hopefully saya still dapat menyampaikan apa yang saya nak ajar hari ni. Tapi ini simple ya. Ini kita bincang saya nak share pasal stok foto ataupun kalau lebih perkataan yang lebih mudah, penjualan gambar. So siapa-siapa kat sini yang suka jual gambar, so bolehlah ikut tip-tip yang akan saya bagi lepas ni right? And then web mana yang sesuai untuk you all jual gambar, yang tu yang best And then untuk gambar-gambar tersebut dijual dalam bentuk USD bukan ringgit Malaysia, right? So saya akan sharekan screen. Okey, nampak Alright, okay. So, untuk topik hari ini, saya akan share tentang penjualan gambar. So, lepas ni kalau siapa-siapa nak tanya soalan, just bagi soalannya, right? Okay, kat sini, kalau you all nak tahu, you all bukan setakat ambil gambar saja, ambil gambar cantik, tapi you all boleh jual. Gambar ni you all jual bukan dekat Malaysia tapi dekat overseas, alright? Kebanyakan gambar-gambar yang you all ambil walaupun tak cantik tapi boleh dijual right? Boleh dijual. Start pula. Okay. Kebanyakan jual foto sekarang, terutama macam wedding photographer ke, siapa-siapa lah, fotografer bebas, freelance photographer, dia orang tak anggap benda ni serius. Okay, so mostly dia orang akan ambil gambar macam wedding, dia orang ada fokus dia sendiri, tapi untuk penjualan gambar dia orang tak fokus sangat. Sebab apa? Pasaran dekat Malaysia tak menggunakan stok foto sangat. Alright? Tapi apa yang saya dapat, mostly gambar-gambar stok foto yang saya ambil, kebanyakannya dibeli di overseas. Okay? Dibeli di luar negara. Malaysia jarang. Kalau saya upload satu gambar, amat jarang sekali gambar tersebut dibeli di kawasan Asia. Okay? Macam Japan, Thailand, China, jarang-jarang sekali. Tapi gambar-gambar yang saya jual kebanyakan dibeli di kawasan Europe. Macam UAE, Arab, yang tu banyak. Sebab apa? Dia orang punya fokus lain. Gambar yang dia orang nak bukan gambar yang macam bentuk profesional sangat,
You all boleh macam ambil gambar keyboard. Just keyboard aja, just keyboard. Tapi you all boleh jual. Sebab apa? Kegunaannya untuk graphic designer. So, Jual Foto Tempatan memang jarang sekali fokus kepada stock foto. Okay, yang ni peluang untuk you all semua kalau you all nak jual gambar. Alright, ini peluang terbaik. Okay, penjualan gambar ni mostly atas talian. So, you all tak pegang stok, you all tak pegang everything. You all just kerja, you all just ambil gambar, upload dekat website diorang, and then diorang akan approve gambar tersebut sama ada sharp ke, okay ke, rule of third dia okay ke, kalau okay semua, then diterima. Selepas gambar tersebut diterima, and then you all kena buat dia punya caption. Yang penting caption tu mostly simple caption lah. Kalau you ambil gambar keyboard, you letaklah keyboard bla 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 so on. And then yang penting hashtag. Hashtag tu kena banyak. Kalau you ambil gambar keyboard tu warna merah ke hitam ke apa semua, you kena tulis hashtag tersebut. Okay? Boleh So, untuk penjualan gambar ni, you all tak semestinya mempunyai kamera yang high end. Tak semestinya. You all pakai kamera handphone pun boleh jual. So, tak perlu takut. Right? Seperti mana yang saya selalu buat, saya akan upload dengan dua cara. Satu pakai DSLR, digital. Satu lagi pakai phone. Kalau pakai phone tu mudah sikit. And then penjualan gambar tu senang sikit. Alright? Kalau pakai DSLR, walaupun pixel dia besar, tapi dia agak lambat penjualan. Bukan apa. Mostly apa yang objek yang kita ambil, dia banyak dekat dunia ni dia banyak fotografer yang buat gambar tu. Okey, tapi untuk gambar phone jarang-jarang sekali. Sebab gambar phone mostly apa yang kita nampak kita akan ambil and then kita upload directly. Yang tu persaingan dia amat tipis. Alright. So ada apa-apa soalan nak setakat ni? Kalau ada just tanya je Right. Slide saya nampak Okay, next. Okay, yang ni boleh you all boleh register 123RF. 123rf.com ni asal dia adalah orang Ipoh, budak Ipoh. Dia dulu dia pakai blog. Dia ambil semua gambar-gambar yang kawan-kawan dia ambil, lepas tu dia jual. Tapi untuk masa tu jualan dia just local lah, dalam Malaysia saja. Alright. So bila dah satu tahap, dia buka satu web ni 123RF. Mostly yang dekat sini adalah gambar-gambar stock foto Malaysia. Okay, kalau siapa-siapa nak register boleh. Okay, untuk stockphoto.com, yang ni more to professional. So maksudnya kat sini, kalau you all register stockphoto.com, you all kena bagi IC, passport number. Yang tu kena ada. Sebab apa? Dia akan verified by passport. So apa yang ada dalam stockphoto.com ni, mostly gambar-gambar kejadian yang famous, yang trending. Andai kata sekarang ni COVID-19. So COVID-19 ni seluruh dunia ada gambar COVID-19. So you all boleh ambil gambar pasal COVID dekat kawasan you all ke and then jual. Tapi you all ada macam list dia, sama ada gambar tersebut boleh digunakan pakai untuk promosi ataupun untuk newspaper. Kalau newspaper harganya ada rendah sikit. Sebab apa? Dia digunakan pakai hanya untuk hari itu saja. Tapi kalau untuk promosi ataupun untuk buat poster ke banner, dia akan melibatkan bayaran yang besar. So you all nak tahu tak berapa bayaran dia untuk sekeping gambar?
Siapa nak tahu? Tak ada orang nak tahu Apa? Tak ada orang nak tahu Okay. Mostly dia untuk gambar yang you all upload, andai kata you all upload 36 megabyte. So maksudnya saiz yang besar. Dalam satu saiz tu, dia orang akan untuk macam stock foto ni, dia orang akan buat beberapa saiz gambar. Maksudnya andai kata full size gambar tersebut 36 MB, dia akan letak dalam 45 USD sekeping. Maksudnya gambar yang you all jual ni, dia tak mati dekat situ saja. Alright. Andai kata salah seorang you all beli, so gambar tu still ada. Okay. So tak perlu nak upload lagi ke apa. Dia boleh orang boleh download beribu-ribu kali. Okay. Alright. iStock foto, iStock pun sama juga. Dia mostly sama macam stock foto. You all kena register and then you all kena verify by passport. And then satu lagi you all kena ada untuk buat payment dia, untuk dia orang hantar payment, mesti ada PayPal. Yang tu. Getty Image ni yang lagi profesional, lagi tough. Apabila you all hantar, okay, sekejap Shutterstock ni sama. Shutterstock saya ada juga. Yang ni sama juga. Kalau you all register, you all kena ada pasport. Dia register by pasport untuk verify. Okay, Shutterstock. Dia sama. Stock foto dengan Shutterstock lebih kurang sama. Okay. Getty Image ni kalau you all hantar sekeping gambar, dia akan bagi masa dalam 3 ke 5 hari untuk approve. Alright. Oh, pernah cuba tapi tak ada hasil. Alright. Shutterstock. Normally Shutterstock memang tough sama dengan Getty Image. Okay. Okay, alright. Cara yang paling mudah untuk you all, untuk starting saya suggest you all pakai yang ni. EM. Yang ni. Okay. You all pakai yang ni. Yang itu paling mudah. Yang ni ada, you all boleh download dekat phone ataupun register dekat PC. And then gambar-gambar yang you all upload dekat EM ni, dia macam Instagram. Okay, dia macam Instagram. Memang totally macam Instagram. Tapi kalau you all tengok Instagram, gambar dia petak segi 4 je kan. Tapi untuk yang ni, dia memang full size. Okay. And then satu lagi kelebihan EM ni, dia akan secara automatically, andai kata gambar tu cantik, dia akan automatically dijual oleh ke semua ni. Alright. Okay, Fiverr. Fiverr ni mostly dia tak fokus sangat dengan foto. Sebab dia ada banyak, ada macam voice over, ada graphic designer. Kat situ dia tak fokus sangat. Untuk web yang saya bagi tahu ni memang fokus untuk foto. Okay. Memang fokus untuk foto. Termasuk video. Dia mostly bahan media yang melibatkan foto, video. Kalau Fiverr dia banyak lagi. Macam Fiverr ada webmaster, and then apa lagi, media sosial marketer. Yang tu dekat Fiverr banyak. Tapi dekat yang stock foto ni tak ada sangat. Dia mostly jual audio, music yang you all buat, gambar yang you all ambil, video yang you all ambil, and then apa lagi Illustrator yang you all buat. So boleh kat sini, dekat stock foto, and then Shutterstock pun boleh. Untuk EM ni, saya cadangkan kalau boleh you all register EM yang ni. Okay. Sebab apa? Yang ni you all secara tidak langsung dia akan tangkap ataupun ambil gambar yang cantik and then jual. Okay, dia akan automatically kalau gambar tu cantik dia akan masuk dalam Getty Image. Right, masuk dalam Getty Image. Getty Image ni
kalau nak personally masuk dalam team Getty Image, amat susah. Amat susah. You kena submit gambar 3 keping gambar yang terbaik ataupun yang you rasa sesuai. Dalam masa seminggu ataupun 2 minggu, dia orang akan check. Kalau approve, baru dia suruh register. Kalau lepas register, you all boleh jual. Tapi kalau you all nak jual, you all kena upload lagi gambar. Dia akan ambil masa 3 ke 5 hari. Dia akan tim fotografer dia orang akan tengok gambar tu macam mana. Kalau okey boleh jual, baru dia release. Kalau tak, dia akan komen, bagi tahu okey yang ni tak boleh keluar, yang tu tak boleh keluar. Alright. Satu lagi, untuk penjualan gambar ni, kalau boleh, kalau you all nak fokus kepada jualan gambar, saya sarankan ambil gambar menatang. Gambar-gambar menatang. Sebab apa? Gambar-gambar menatang dia tak ada logo, tak ada melibatkan kontrak, yang tu tak ada. Dia simple saja. Alright. Kalau you ambil gambar manusia, yang tu you all kena minta permission. Minta permission lagi. Kalau ambil gambar bangunan, you all kena minta permission pasal bangunan lagi. Yang tu amat leceh. Alright. Tapi bagi saya lebih suka ambil gambar yang tak ada permission. Macam ambil gambar keyboard, ambil gambar buah, ambil gambar botol, gambar-gambar macam tu. And then kalau you all nak pergi jauh, you all kena tengok apa trending. Yes, no copyright. No copyright. Kalau you all ambil gambar manusia and then baju dia Nike, dia terus reject. Totally reject. Kalau boleh, kalau baju tu baju kosong lagi cantik. Sebab apa? Kalau baju kosong, yang menggunakan gambar tersebut adalah designer. Okay? Designer. Dia akan create macam letak logo apa-apa ke, benda-benda macam tu. Kalau ada logo dekat baju, memang totally out. Yang tu saya tak suka. Leceh. Amat leceh. That's why kebanyakan gambar-gambar yang saya jual dekat Shutterstock, dekat Getty Image, dekat stock foto, mostly gambar-gambar binatang. Buaya, orang hutan, bunga, pokok, tu saja. And then kadang-kadang kalau saya rajin, saya ambil gambar macam telur, saya buat dekat background putih, saya ambil dengan sharp. So bila zoom, dia nampak tekstur telur tersebut. Yang tu. Untuk EM, kalau you all nak tengok gambar yang terjual untuk EM, mostly saya upload gambar bangunan. Yang ni dia tak ada permission sangat. EM saya upload gambar Dun Sarawak. And then dibeli oleh pihak designer Maidin. Saya tak tahulah dia beli dekat mana. Siapa yang beli saya pun tak tahu. Tapi saya dapat detect dia beli dekat Kuching. Kalau nak tengok gambar tu, pergi dekat Maidin Semaliang. Maidin Semaliang. Maidin PJ kalau tak silap. Dekat food court tu ada gambar Dun yang segi 4 petak. Tu gambar saya lah tu. Cuma dia tak letak copyright apa semua sebab apa, dia dah beli gambar tersebut. Okay? Simple saja. Kalau boleh, register yang EM ni. Sebab apa? Memudahkan, you all upload aja gambar. Lepas you all upload gambar tersebut, then just tunggu. You all akan terima satu mesej sama ada gambar itu dipilih untuk Getty Image ataupun dipilih untuk jualan tempat lain. So, kalau terpilih untuk jualan tempat lain, anda kata tempat tu Getty Image. Getty Image dia ada orang beli gambar tersebut. Dia akan directly contact dengan EM and then dia akan masuk dalam duit tu akan masuk ke dalam PayPal you all. Yang tu paling best. Sekarang ni mostly saya fokus kepada Shutterstock and then EM ni. Getty Image saya still baru lagi. Lagipun Getty Image ni amat susah untuk go through. Alright? Amat susah untuk go through. Sebab mostly gambar yang saya hantar untuk Getty Image adalah gambar-gambar bangunan. And then gambar-gambar gawai pun saya ada hantar, tapi melibatkan manusia lah. Ada model. So
amat susah untuk go through. Lagi satu dia kena minta permission. Tu, right? Jumlah bayaran tertinggi. Oh, man. Okey, jumlah yang tertinggi. Saya pernah jual gambar buaya. Gambar buaya, tapi dia ambil full size. Dia ambil full size. Sebab saya hantar gambar dekat stok foto. Berapa gig bukan. 5.4 MB. 5.4 MB. So, just imagine 5.4 MB tu dia boleh pelbagai saiz. Paling kecil adalah thumbnail. Harga untuk thumbnail adalah $1. Untuk thumbnail sahaja adalah $1. Yang paling besar adalah yang full size 300 dpi. Dia jual dalam 480 USD. 480 USD. Gambar buaya saja. Gambar buaya, kepala dia, dia yang ni air, dia nampak sikit dia. Dia nampak mata, nampak ujung. Tu yang terjual. Kenapa saya suka ambil gambar macam tu? Bukan apa, satu, you all tak perlu minta permission dengan buaya. Tak perlu minta permission dengan buaya. And then lagi satu, benda tu natural. Natural ni, pasaran dia mostly UAE. Orang-orang Arab. So, nak tengok. Saya pakai laptop ni. So, sukar sikit untuk saya membuat pekerjaan yang mana. Tak apa, nanti saya share dalam grup gambar macam mana, alright? Tapi you all tak boleh share dekat orang lain. Okay, register tak perlu bayar apa-apa. Free register. Alright. Untuk Shutterstock, nanti saya bagi link untuk you all register. Yang tu by recommend by saya. Kalau recommend by saya ataupun recommend by yang dah register Shutterstock, yang tu lebih mudah. Alright? Tu sekira. Alright, tak apa, nanti saya share. Kalau saya pakai phone senang sikit untuk saya cari gambar tu. Okay, kalau kat sini agak sukar. Sebab satu, laptop ni agak slow. So saya tak nak ganggu sangat. Kalau ganggu mostly akan jam. Alright. Tak apa, lepas ni saya akan share. And then lagi satu, gambar yang famous dekat Sarawak, gambar buaya, gambar orang hutan. Yang tu kalau you all boleh fokus, ambil gambar tu saja. Gambar orang hutan, mostly yang akan pakai adalah dekat UK. UK banyak pakai. Saya pun tak tahu kenapa. Gambar-gambar matang macam tu. And then kalau gambar makanan, you all boleh ambil juga. Macam ambil gambar cili ke, ambil gambar apple ke, make sure dia 300 dpi. Make sure besar, saiz besar. So you all boleh jual banyak lagi. Okay? Alright? So kalau you all ambil gambar yang kecil, so maksudnya saiz gambar yang you all jual pun saiz kecil juga. So kalau boleh you all ambil gambar yang bersaiz besar and then upload, just tunggu je. Tapi make sure semua sharp lah. Apa yang saya ajar you all, sharpness, contrast, everything, rule of third kena jaga. Dia akan check benda tu. Kalau semua okay, should be no problem. InsyaAllah. Alright. So setakat ni ada apa-apa soalan? Okay, yang ni mostly keutamaan stok foto, quality, trending. Okay, trending berasaskan sepanjang hayat. Maksudnya kalau foto you all, kalau boleh cari benda-benda yang tak pernah mati. Kalau ambil gambar apple, dia tak akan mati kan. Orang sentiasa cari. Alright. Cari benda yang sepanjang hayat hidup. Janganlah ambil gambar yang dia famous setakat tahun ni. Next year dah tak famous lagi. So orang tak cari. Benda-benda macam tu. So cari gambar yang dia sepanjang hayat, sampai bila-bila orang akan cari. Macam gambar-gambar binatang lah.
Gambar-gambar mendatang, kalau 10 tahun akan datang, kemungkinan orang buaya dah pupus ke apa, dia akan tetap cari gambar. So macam tu. Kalau benda-benda trending, mostly gambar yang berlaku dalam situasi sekarang, macam COVID. So you all boleh ambil gambar COVID, tapi dia akan dibeli dalam tahun ni sahaja. Lepas tu next year tak ada lagi, dia akan mati. Dia akan mati macam tu saja. Okay. So kalau nak jadi stock fotografer, senang saja. You all pergi kat pasar malam ke, beli buah ke, apa-apalah. Beli buah, beli yang benda-benda yang tak ada, macam durian. Sekarang ni famous durian. Kalau boleh you all beli satu durian tu, letak atas meja, background putih, and then beralaskan putih juga, ambil gambar sharp, cantik, clearkan everything, and then letak dalam Shutterstock, jual. Why not? Kan? Right? Make sure quality dia okay. Quality maksudnya DPI tinggi. Kalau you all zoom kat gambar tersebut, dia nampak urat-urat dalam durian tersebut. Okay? Okay. Kalau you all nak tahu, untuk stock foto ni, kebiasaannya diguna oleh siapa? Okay. Mostly gambar-gambar yang you all jual ni, digunakan oleh pihak syarikat periklanan. Yang tu depend. Kalau you all upload gambar durian, so company-company yang jual produk-produk durian ni, dia akan beli. Dia akan buat design. Right? Designer dia orang akan buat untuk cantikkan sikit. Okay. And then ada juga yang untuk newspaper, tapi yang newspaper ni mostly dia untuk editorial. So kalau you all ambil gambar kejadian yang berlaku, andai kata you all ambil gambar kejadian COVID, and then you all upload. Gambar tu bukan jadi stock foto, tapi jadi stock foto berbentuk editorial. Editorial ni bermaksud benda yang kejadian hanya hari itu sahaja. So, untuk esok dah tak ada lagi. So, mostly yang itu akan masuk ke dalam newspaper. Mostly kalau yang editorial ni, pihak yang selalu ambil adalah UK Time. UK Time ni, dia tak ada fotografer dekat Malaysia. So, dia akan ambil gambar-gambar dari Malaysia, dari stok foto. Alright? So nilai dia akan just sikit je lah, tak besar sangat. Skor gambar tu diguna untuk sekali sahaja. And then yang lain-lain adalah untuk media online. Media online ni macam newspaper online, yang tu senang sikit untuk kita detect siapa yang guna. Sebab apa? Kalau dia masuk dalam media online, dekat tepi, dekat bawah gambar tersebut akan ada nama, and then dari mana dia ambil. Macam Getty Image / nama orang. Alright? Yang tu simple je. Okay, bayaran bentuk USD. Okay, semua bayaran online bentuk USD. Tak ada dalam bentuk Malaysia Ringgit. Semua USD. So, apa pendapat you all? Nak ke bidang, terjun ke dalam bidang ni, untuk dalam Malaysia, juru foto gambar-gambar macam ni, dia amat-amat kurang. Okay, amat-amat kurang. Alright. Siapa-siapa nak try, boleh start malam ni, just register dulu, and then maybe besok ke apa, kalau dah approve apa semua, bolehlah try upload. Tapi untuk EM tadi you register malam ni, lepas register you boleh upload. Dia macam Instagram, simple je, macam Instagram. Okay, gambar yang dia upload raw ataupun boleh edit. Okay, yang tu depend dengan tempat you all upload. Kalau untuk stock foto, untuk Shutterstock ataupun Getty Image, dia tak nak edit, dia nak raw. So maksudnya dia kalau edit pun just edit 3 saja, contrast, sharpness, crop, tu saja. Dia tak nak heavy edit. Okay, and then rule of third dia kena tune. Dia tak nak cincai.
Okay. Alright. Okay. So saya nak share screen untuk attendant nak. Mana? Okay. Okay, jap. Mana saya punya attendant? So be ready untuk attendant. Okay, attendant. Kita ada 10 minit lagi sebelum dia putus. Okay, boleh scan attendant. Okay, ada apa-apa soalan lagi tak untuk Shutterstock? Okay, dah boleh scan attendant Okay ke attendant? Okay, jap. Siapa yang tak boleh scan just bagi tahu je Jap Okay. Okay, boleh tak siapa yang tak boleh scan? Nampak tak screen yang saya share? Nampak screen yang saya share tak? Nampak attendant saya macam tak nampak attendant. Okay, semua hadir, right. Okay, nampak tak keluar data Line saya amat lagging kat sini. Tak apa, nanti saya akan check dekat QR sebab saya dah print screen nama-nama you all kat sini. Yang hadir kat sini. Okay. So selepas ni by untuk yang sejam lagi lepas ni, hari Sabtu nanti you all check ELIP right? You all check ELIP. Okay. Untuk hari Sabtu. Saya akan enablekan tugasan untuk tugasan hari ini untuk hari Sabtu nanti. So nanti boleh check right? So siapa-siapa yang nak register Shutterstock, nanti saya akan share dekat WhatsApp group. Okay? You boleh register melalui link tersebut. Okay? Untuk memudahkan pihak Shutterstock untuk approve dengan cepat. Alright? Ada apa-apa soalan lagi tak?
Okay, kalau tak ada apa-apa, kita jumpa dekat Ilip. Alright? Sebab line dekat sini amat-amat slow. Respon pun amat-amat susah. Okay? Okay, thank you semua. Alright, Thank you, sir. no problem. Nanti saya check in manual. Should be no problem. Okay? Thank you, sir. Okay. Thank you, sir. Bye. Thank you, sir. Good night. Good night, sir. So thank you, sir. No problem. Welcome.